Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Perkenalkan kami dari grup 1 akan mempresentasikan mengenai masalah bully dalam kalangan rakan Melibatkan seniority di sekolah berasama penuh Untuk kursi TU 552 Falsafah dan Isus Masa Kemudian untuk isi kandungan, yang pertama adalah pengenalan, yang kedua adalah pernyataan masalah, yang ketiga adalah kajian dan perbincangan, dan terakhir adalah kesimpulan. Selanjutnya untuk pengenalan, melalui sistem pendidikan di Malaysia, sekolah bersama penuh seringkali dipandang sebagai institusi yang berprestis, di mana uh, sekolah ini merupakan untuk dibina untuk melahirkan akademik atau pelajar yang cemerlang, baik dalam akademik maupun akidah. Namun, dibalik harapan tersebut, tersimpan realiti kelam yang tidak asing lagi dan menghantui kehidupan masyarakat sebagai pelajar, yaitu adalah fenomena bullying yang berpunca dari sistem seniority. Tujuan tanggung jawaban diberikan kepada pelajar senior adalah untuk melatih kepemimpinan ataupun ke kedisiplinan, tapi dalam praktiknya, terdapat sebagian pelajar senior yang menyalahgunakan kedudukan tersebut untuk melakukan bullying. Kemudian untuk objektif kajian terdiri dari tiga bagian yaitu adalah menganalisis masalah bully dalam kalangan pelajar sekolah bersama penuh, yang kedua menganalisis bentuk-bentuk bully serta kesan psikologi, sosial dan akademik yang yang dihadapi oleh mangsa dan pelaku. Dan yang terakhir adalah mengenal pasti langkah-langkah yang perlu diambil untuk mengatasi gejala bully dalam kalangan pelajar sekolah bersama. Sekarang saya akan mengatakan tentang penyataan Mas Dalam kajian kes ini, isu utama yang dibangkitkan ialah penyalahgunaan kuasa senioriti oleh pelajar senior yang menyebabkan pelakunya beri dalam kalangan pelajar di sekolah berasrama penuh. Jadi, saya akan terangkan dari tiga sudut itu, dari sudut pasapan moral dan etika, dari sudut isu semasa dan yang ketiga dari perspektif bangunan sahaja pelajar. Dari sudut pasapan moral dan etika, jadi budi ini boleh meruntuhkan ahlak dan akan hilang nilai empati dalam diri pelajar. Dari sudut isu semasa, ia dan uh, kejadian buli ini menunjukkan kegagalan sistem pendidikan dalam membentuk sasiah pelajar secara holistik dan yang ketiga dari perspektif pembangunan sahsiah pelajar uh, kejadian buli ini boleh menjelaskan pembentukan jati diri dalam diri pelajar seterusnya mengapa isu ini perlu diambil perhatian kerana yang pertama ianya akan menjejaskan keselamatan dan kesejahteraan pelajar yang kedua ianya akan membuka sasiah dan masa depan pelajar tersebut dan yang ketiga gejala buruk ini adalah salah satu tanda perbincangan sikun pendidikan jadi perkara apa perkara yang boleh kita pelajari dari isu ini ialah yang pertama pelajar sekolah perlu dididik dengan sikap empati saling hormat dan bertanggungjawab sejak dari peringkat awal lagi yang kedua Pembuli dan mangsa buli memerlukan konseling, pemantauan rapi dan pendidikan nilai murni secara berterusan. Dan yang ketiga, pihak ibu bapa, guru dan warden mestilah bersatu padu dan mestilah mengambil berat untuk mengatasi gejala bumi ini. Isu boleh di sekolah bahasa ramah penuh bukan lagi perkara baru. Namun, apa yang lebih membimbangkan adalah bagaimana budaya senioriti disalahgunakan hingga menyebabkan kesan mendalam kepada mangsa dan pelaku itu sendiri. Dalam kajian kami, isu ini dibincangkan secara holistik dari sudut pasapa, sosial dan pendidikan. Dari perspektif pasapa Islam, tindakan membuli bertentangan dengan nilai kuah, keadilan dan kasih sayang firman Allah Subhanahu SWT dalam surah Al-Mujrat ayat 11 melarang perbuatan menghina dan memperolok-olok orang Tambahan tambah pula sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menekankan pentingnya melindungi dan membantu saudara sesama muslim namun realitinya di sekolah berasrama penuh hari ini budaya buli semakin membarah laporan semasa memudahkan kes-kes seperti pelajar dibuang sekolah trauma psikologi dan pembuli yang akhirnya terlibat dalam jenayah selepas tamat persekolahan Sebagai contoh, pada tahun 2024, beberapa pelajar SPP digantung persekolahan dan memerlukan rawatan kaunseling selepas terlibat dalam kes buli. Dalam kes lain, sebuah universiti menolak permohonan kemasukan pelajar disebabkan rekod disiplin bulit yang tercatat. Malah, ada bekas pelajar SPP yang terlibat dalam gangsterism dan aktiviti jenayah selepas tamat sekolah. Mangsa pula mengalami kesederaan fizikalnya serius, trauma emosi dan gangguan dalam pelajaran hingga menjejaskan masa depan mereka. Hasil analisis menunjukkan bahawa punca utama masalah ini adalah penyalahgunaan kuasa dalam budaya senioriti, pengaruh rakan sebaya, kurangnya pendidikan nilai serta kegagalan sistem pemantauan yang berkesan di asrama. Kesan terhadap pembuli termasuk tekanan emosi, kejatuhan prestasi akademik, hilangnya peluang pendidikan tinggi serta pembentukan perilaku agresif yang berpanjangan. Sementara itu, mangsa pula menderita dari segi emosi, sosial dan fizikal serta hilang keyakinan diri dan motivasi untuk belajar. Budaya ini menjadi sebarang apabila dianggap sebagai normal sedangkan ia sebenarnya melanggar prinsip asas pendidikan dan kemanusiaan. Kajian ini menyimpulkan bahawa buli bukan sekadar isu, isu disiplin tetapi refleksi kepada krisis nilai dalam sistem pendidikan. Oleh itu, pendekatan penyelesaian perlu melibatkan pendidikan berasaskan empati, sistem sokongan kaunseling, pengawasan berstruktur dan kerjasama erat antara sekolah, pelajar dan ibu bapa. Terakhir sekali, kita akan bincangkan tentang isu utama pembentangan ini iaitu masalah buli dalam kalangan pelajar melibatkan senioriti di sekolah berasrama penuh. Jadi, terdapat... Empat isu utama yang telah kita bincangkan dalam dapatan kajian ini iaitu faktor buli, kesan kepada pembuli, kesan kepada mangsa dan juga langkah pencegahan buli. Dan kita akan membincangkan tentang langkah pencegahan buli dalam kesimpulan ini. Bagi langkah-langkah pencegahan buli, terdapat dua pihak yang memainkan peranan utama iaitu pihak sekolah dan juga ibu bapa. Di bawah pihak sekolah terdapat tiga badan utama yang dapat membantu sekolah untuk mengatasi masalah ini iaitu warden, guru disiplin dan juga unit bimbingan kaunseling. Peranan ibu bapa adalah mendidik pelajar seawal dari rumah kerana rumah adalah madrasah pertama yang diajar adab dan ahlak untuk seorang anak malah menjadi manusia pada peringkat awal dengan didikan ibu bapa. Bak kata pepatah, anak adalah kain putih, ibu bapa yang mencoraknya. Saya berpandangan jika isu ini tidak disekah dengan lebih awal, di masa hadapan mereka akan jadi lebih teruk. Mungkin pembunuh, pencuri dan masih meneruskan tingkah laku yang negatif ini. Pada masa kini, terdapat banyak kes dilaporkan mengenai pembulian dalam kalangan pelajar di sekolah. Jadi kita seharusnya tidak menormalisasikan perkara ini dan harus mencegah sebelum terjadi perkara buruk pada masa akan datang. Kesimpulannya, jika peraya buli yang bersandarkan kuasa sinar tak ditangani secara sistematik dan berasaskan data empirik, ia berpotensi untuk terus mengekalkan kitaran penindasan yang merosakkan keseimbangan sosial pelajar. Justeru amat penting untuk pihak pendapatan sekolah, Kementerian Pendidikan dan Masyarakat Keseluruhannya memang mengambil langkah proaktif dan berterusan dalam memastikan persekitaran sekolah Pak Chama penuh kekas sebagai ruang pembinaan kreatif. Bukannya pentas pengukuhan tapi yang melanggar prinsip kemanusiaan dan nilai pendidikan sejagat. Sekian terima kasih.